hari ni kita nak set up belon galan saiz 8 kaki. So hari ni challenge hari ni kita kena add on daun pampas ni as requested by our customer. So color kita akan buat color macam ni, 3 color dengan hint of gold chrome. So jom kita tengok apa jadi. Okay, bye. Akan menggunakan jenama sample text made in Colombia untuk dapatkan color yang as requested by our customer. So the first color is white sand, peach blush dengan caramel. Pampas ni, this is my first trial. Macam ni. Macam ni. Belon.